Assalamualaikum murid-murid. Mari kita belajar membaca bersama Tr Huda. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, A, I, U. Ba, ba, bi, bu. Nun, na, ni, nu. A, bu, abu. A, ni, ani. Ni, na, nina. Ini, ini, ibu, ibu, ini, ibu. Baik murid-murid, mari kita membaca huruf-huruf Jawi. Alif, ba, ta, sa. Jim, ha, ho, cha. Dal, zal, ro, zai. Sin, shin, sod, dot. To, zo, ain. Ghain, nga. Fa, pa, kof. Kaf, ga, lam. Mim, nun. Waw, va. Ha, lam alif. Hamzah, ya, nya. Terima kasih murid-murid. Kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.